Kementerian Belia dan Sukan KBS kini di peringkat akhir pemerkasaan Akta Pembangunan Sukan Akta 576 menerusi pewartaan tiga peraturan sebagai undang-undang subsidiari iaitu Peraturan-Peraturan Pembangunan Sukan Pelesenan, Peraturan-Peraturan Pembangunan Sukan Bidaan atau Tawaran Menjadi Tuan Rumah Sukan Antarabangsa dan Peraturan-Peraturan Pembangunan Sukan Jawatankuasa Pertikaian Sukan. Menurut satu kenyataan media KBS melalui pejabat pihak Pesuruh Jaya Sukan Malaysia PSM, Datuk Zaitun Othman menjelaskan pihaknya giat memastikan semua badan sukan kebangsaan mempunyai garis panduan penganjuran sukan masing-masing. Penyediaan dokumen ini adalah selaras dengan peruntukan Seksyen 34 yang menghendaki badan sukan untuk memastikan aktiviti sukan mereka dijalankan mengikut peraturan dan standard yang ditetapkan oleh Badan Pengelola Sukan Antarabangsa. Persekutuan Olahraga Malaysia MA serta Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM antara persatuan yang telah menyediakan draft awal garis panduan bagi semakan pejabat ini. Untuk itu, PSM akan meneliti dan membuat semakan berasaskan garis panduan International Association of Athletic Federation IAAF sebagai rujukan. Beberapa aspek diberi penekanan yang merangkumi skop acara atau disiplin sukan yang disangsi, pengurusan aspek keselamatan, peranan badan sukan dalam urusan sanksi, perkhidmatan dan kebaikan yang bakal diperolehi oleh penganjur terutama soal bayaran fee sanksi yang bakal dikenakan. PSM berharap fee sanksi yang munasabah dikenakan tanpa ada kompromi soal keselamatan. PSM turut akan merujuk kepada garis panduan Badan Pengelola Sukan Antarabangsa dan membuat perbandingan dengan amalan negara lain untuk melihat kesesuaian amalan sanksi secara keseluruhan. Inisiatif ini adalah penting agar peraturan-peraturan berkenaan adalah selari dengan peruntukan Seksyen 33 dan 34 Akta 576. Perbincangan lanjut bersama MAF akan dibuat memastikan sebarang pelaksanaan fee sanksi tidak membebankan dan mengekang penyertaan peserta.